restoran. Sebelum ini restoran walaupun dibuka daripada sehingga pukul 10 malam tetapi hanya untuk dibawa pulang, take away ataupun makanan berbungkus. Mesyuarat semalam telah pun bersetuju untuk membenarkan secara dine-in ataupun makan di kedai, di restoran. Dan jumlah yang dibenarkan terhad kepada dua orang sahaja untuk satu meja dengan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Pemilik restoran juga perlu memberi tugasan kepada sekurang-kurangnya seorang pekerja bagi premis yang membenarkan makan di dalam kedai ini, di dalam restoran ini, untuk memastikan kawasan keluar masuk pelanggan ke premis. Memastikan kehadiran pekerja dan pelanggan direkodkan. Penjarakan 1 meter semasa di dalam premis dan menghadkan bilangan pelanggan yang berada di premis pada satu-satu masa. Saya percaya ini pernah dilakukan dulu, ya, iaitu restoran menghadkan kemasukan. Ada setengah restoran ketika itu menghadkan masa untuk yang dine-in ataupun makan di dalam restoran. Katakan 1 jam. Selepas 1 jam, diminta keluar dan masuk yang baru untuk memastikan jumlah itu tidak melebihi daripada yang ditetapkan berdasarkan keluasan restoran dan juga memastikan penjarakan boleh berlaku di dalam restoran.